Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya ucapkan kepada semua yang menonton ruangan semangat pagi. Dan semangat pagi hari ini, semangat pagi khusus istimewa di mana saya akan memperkatakan tentang mengorat dan bercinta Ikut sunnah Nabi Wasallam. Ya saudara dan saudari semua. Ya uh, mungkin uh, anda semua jarang mendengar bahawa Nabi pun bercinta, Nabi pun mengorat juga. Ya sebab um, kalau gulungan agama di rumah kita di kawasan Asia Tenggara, memang jarang untuk nak menyebut perkara ini yang berada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berada yang terdapat dalam banyak riwayat-riwayat bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kerana ramai orang di kalangan orang agama memandang serong terhadap percintaan memandang serong terhadap mengorat menganggap perkara itu tidak dapat dilakukan tidak boleh dilakukan bercinta itu adalah haram mengorat itu adalah haram. Jadi dengan itu kita tidak kurang mana jarang sekali kita dapat mendengar perkara begini yang mengatakan bahawa Nabi sendiri pernah mengorat dan Nabi sendiri pernah bercinta dengan wanita dengan istri istrinya. Ya ini jarang bertemu. Tapi pun saya pernah nulis rencana mengenai para mengenai perkara ini beberapa tahun lalu. Ya, ini adalah perkara biasa kerana kita pandangan yang diutarakan uh, kepada kita di tempat kita biasanya kebangan yang terlalu keras uh, dan pendirian juga ramai orang agama di tempat kita memang keras uh, kerana mereka menganut uh, satu aliran pemikiran berpegang dengan satu aliran pemikiran uh, yang betul-betul konservatif yang betul-betul um, mana kolot. Uh, sebenarnya kalau kita kembali kepada Al-Quran, Al-Quran sendiri menyebut, uh, "Qul", mana katakanlah wahai Muhammad Innama ana basyarun mislukum sesungguhnya uh, aku ini nabi suruh memberitahu Allah suruh nabi memberitahu, memberitahu kepada orang musyrikin orang quraisy mengatakan innama sesungguhnya ana basyarun mislukum aku adalah manusia seperti kamu yuha ilayya yang diberi wahyu kepada aku sahaja innama innama ilahukum ilahun wahid sesungguhnya tuhan kamu ini tuhan suruh beri tahu kepada orang musyrikin tuhan kamu adalah merupakan tuhan satu saja man kan ya yur liqa'a liqa'a siapa yang berharap berhajat untuk liqa'a rabbihi hmm uh, amal amalan salihah maka lakukanlah amalan-amalan saleh. Uh, wa la yushriku uh, bi ibadihi beibada beibadati rabbih ahad dan jangan kamu uh, bersyirik uh, menduakan tuhan mentigakan tuhan mm -hmm. ya ini mana jangan sama sekali kita uh, buat syirik kepada Allah jadi ini kalaulah uh, tuhan menyebut bahawa uh, nabi itu adalah menyuruh nabi Muhammad memberitahu kepada orang musyrikin bahawa uh, baginda adalah merupakan basharon merupakan manusia yang mempunyai segala sifat yang sama. Ada perasaan, ada macam-macam uh, marah pun pandai marah, uh, bercinta pun ada segala perkaranya ada dalam nabi, -nabi. kecuali nabi hanya yuha ilaihi. Uh, berbeza kita dengan dia kerana uh, bagi, baginda adalah rasul yang diberi wahyu dan ada sifat-sifat tertentu bagi baginda termasuklah uh, eh uh, iaitu uh, masum ya itu sahaja tapi dari segi perasaan makan minum uh, berhajat kepada perkara itu perkara ini adalah sama juga kecuali uh, nabi ada uh, mana uh, apa perkara-perkara tentu masalah kalau marah uh, baginda uh, tak marah uh, baginda akan halang kemarahan yang ada baginda kalau baginda bercakap hmm, baginda akan bercakap dengan halus dengan lemah lembut Aha dan ini pun ada arahan di dalam Quran supaya menyuruh nabi jangan bercakap kasar kalau bercakap kasar orang akan berpaling daripada kamu ini semua menyebabkan nabi itu menjadi orang yang paling sempurna di kalangan manusia sebab itulah nabi mampu mana mengubah orang jahiliah dalam masa yang singkat sahaja Ya, dan ini adalah merupakan kelebihan Nabi Muhammad SAW. Mengenai percintaan, sudah tentunya kita dapat banyak nas yang membuktikan bahawa Nabi memang bercinta. Malah Nabi pun mengorat dan saya akan bawa nas di sini sebelum berkahwin lagi. Sebelum berkahwin lagi ada cerita diwariskan dalam hadis bahawa Nabi berkata dalam Uh, konteks mengorat istrinya yaitu Aisyah. Dan ada juga cerita-cerita lain, riwayat-riwayat lain bahawa uh, kalau Nabi tidak mengorat istrinya Khadijah ataupun yang lain. Tapi orang lain pula yang mengorat baginda sendiri. Arada uh, nafsiha Nabi. Iaitu arada ini artinya memper, seperti menawarkan uh, diri mereka. Uh, termasuk Khadijah Khadijah sendiri ada riwayat-riwayat kata arada nafsuha ala nabi yakni menawarkan uh, diri uh, yani nya kepada Nabi Muhammad SAW. ini juga tarid taarid atau ini juga menawarkan diri ini juga uh, adalah sejenis daripada mengorat Uh, dalam riwayat begitu banyak sekali tapi saya tidak kutip ni, saya kutip hanya uh, iaitu ketika nabi dengan aisyah sebelum kahwin ini cerita sebelum kahwin dalam satu hadis bukhari an uh, nabi sallallahu uh, alaihi wasallam qal araituka uh, araituka qabla an attazawajuka marratain aku melihat engkau uh, sebelum aku nak berkahwin dengan engkau marratain dia kata dua kali uh, uh, raaitu uh, al-malaka yahmiluka fi sarqatin min harir aku telah melihat uh, mereka membawa engkau dalam satu uh, apa tu sarakah ni artinya uh, daripada daripada harir ada sel daripada apa tu sel ke dalam bahasa melayu uh, sutra uh, daripada bekas daripada sutra yang ditutup uh. Lepas tu? nabi kata apa Nabi ini ini nabi melihat hmm, hmm, macam mimpilah aha uh -huh, tapi ini dalam bentuk percakapan uh, sebagai nak mengorat aha uh -huh. faqultu dan nabi kata aku uh, aku kata kepada malaikat tu a uh, ikshif uh, buka bukakan sarakah itu buka jangan tutup buka uh, Faiza an faiza hiya anta yang aku lihat adalah engkau ah ha, begitu ni se, sebelum kahwin lagi. Aha. Uh -huh. Ya, ya uh, jadi ya, ini adalah di antara kata-kata uh, yang dan satu hadis lagi pula katanya um, Nabi melihat bahawa Nabi melihat uh, Aisyah itu uh, dalam rupa bentuk malaikat. Uh, ini diberitahu oleh Nabi kepada Aisyah. Hmm. Dan Aisyah inilah merupakan uh, nabi yang uh, berkahwin uh, dengan beberapa orang ya lebih daripada empat, uh, tetapi yang baginda berkahwin anak dara hanya Aisyah sahaja Aisyah sahaja dan bukan sembilan tahun seperti uh, ada banyak riwayat tapi ulama para sejarawan mengkaji bahawa Aisyah pada pada waktu itu pada yang uh, baginda kahwin itu adalah Berusia belasan tahun, belasan tahun sesuai dengan itu. Jadi itulah antara uh, mana uh, apa riwayat-riwayat yang menceritakan bahawa Nabi sendiri mengorat Aisyah sebelum uh, banginda berkahwin dengannya. Dan ada riwayat-riwayat lain seperti yang saya sebut tadi uh, cerita. Mana zaujatun nabi ni banyak sekali zaujatun nabi arada anfusahunna ala nabi telah me, uh, menawarkan diri mereka uh, kepada nabi uh, ini juga ada nau daripada sebahagian daripada cara mengorat yang ada yang boleh uh, dilakukan uh -huh. Ha, tapi orang kita tidak melihat perkara itu. Ada mengharap tak boleh, mengharap tak boleh lagu itu gini macam-macam. Ha, apa tu? Dalam soal cinta kan kasih sayang Nabi itu memang pun banyak hadis yang menceritakan masalah kepada Aisyah sendiri. Uh, Nabi untuk nak membayangkan apa Nabi itu suka kepada Aisyah, Nabi suka kepada Khadijah, Nabi sangat kasih, sangat sayang kepada Aisyah, sangat sayang kepada Khadijah juga. Uh, Nabi memanggil Aisyah Masalah uh, Nabi menggelarkan Aisyah dengan bentuk manja tak panggil Aisyah panggil Aish, Aish ataupun Awais. Oh Awais. Oh ini adalah sebutan-sebutan uh, manja uh, yang panggil. Uh, kalau kita ke bahasa kita ke apa itu adik uh, manja ke gitulah. Uh, dia panggil Aish uh, ataupun Oish. Uh, ini terserir uh, perkataan Aisyah. Uh, ini di antara yang bahasa-bahasa yang digunakan uh, oleh Rasulullah Sallallahu Sallam membuktikan uh, percintaan uh, baginda kepada uh, isteri baginda malah. Uh, Uh, baginda juga menggunakan bahasa yang uh, masalan uh, memanggil uh, Aisyah sebagai Humaira. Uh, dia panggil juga dia menggelarkan Aisyah Humaira. Humaira ini adalah wanita yang cantik ber, uh, berkulit putih, Humaira dan bercampur dengan merah, Humaira. Uh, ini juga adalah uh, um, apa bukti-bukti uh, menunjukkan bahawa Rasulullah SAW itu uh, mana memang uh, menyebut memang pandai memanja uh, isteri-isterinya dengan memanggil gelaran-gelaran uh, yang uh, menyenangkan mereka dan kepada uh, ah dia, dia juga uh, menyebut misalnya uh, minta uh, kepada uh, orang lain supaya sebagai sebagaimana baginda berkata la tu'zuni fi Aisyah la tu'zuni fi Aisyah kalau siapa nak bercakap huduh tentang Aisyah la tu'zuni fi Aisyah jangan kamu menyakiti aku dengan mengata perkara-perkara yang buruk terhadap Aisyah ini baginda pun berkata begitu ya ini adalah di antara contoh-contoh baginda sendiri yang menunjukkan sikap baik baginda terhadap wanita sebelum kahwin dan selepas kahwin menjadi isteri baginda sebagai contoh yang kecil yang boleh saya bagi sebagai contoh untuk membuktikan bahawa nabi adalah manusia biasa walaupun maksum walaupun Ah, merupakan Rasul dan Nabi, tapi Nabi juga ada sifat-sifat biasa. Mengikut hadis-hadis riwayat, riwayat yang saya telah sebut tadi. Dan tapi sudah tentu kita kalau kita mau mengikut apa yang ditampilkan dalam sirah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sudah tentunya mengorat wanita pun dengan cara baik, bukan dengan cara Uh, yang tidak baik uh, dengan cara baik dan tujuan kita adalah untuk bernikah untuk berkahwin dan kita cinta pun bukan cinta untuk bermain-main, uh, tapi bercinta untuk mendirikan rumah tangga dan kita boleh kita boleh mengorat uh, kita boleh berkahwin kita boleh mengorat boleh bercinta dengan orang yang kita pilih untuk uh, berkahwin dengannya tidak masalah ha, kalau berlaku sedikit-sedikit perkataan-perkataan yang tak senono perkataan-perkataan yang tidak baik di antara kita itu pun masih dianggap dosa kecil bukan dosa besar sebab patu ha, pegal dosa apa saja kalau berada salah ha, kalau berada setakat dalam niat dalam diri tidak melaksanakan perkara itu ha, Tuhan belum lagi Tuhan tidak akan catat ha, dosa kita kerana kita hanya berada dalam diri saja tetapi apabila dilaksanakan perkara itu barulah menjadi uh, apa um, balasan uh, dosa yang betul-betul. Ah -betul. uh, begitu. Sebaliknya kalau perbuatan baik, perbuatan baik belum lagi kita membuat, belum lagi kita melakukannya tetapi uh, Tuhan sudah mencatat uh, uh, pahala itu perkara baik yang kita buat itu. Uh, ini adalah merupakan manhaj dalam Islam, merupakan pendekatan dalam Islam. Jadi mengorat untuk tujuan baik, bercinta untuk tujuan baik adalah harus kalau ada perkara-perkara tertentu yang dianggap dosa kecil selagi mana kita tidak melakukannya ia masih dianggap boleh diampun, boleh dihapuskan dosa itu. Okey, setakat ini saja dalam semangat pagi memberi semangat kepada anda sekalian untuk mengamal perkara-perkara di dalam hidup ini khususnya berkaitan dengan cinta berkaitan mengerat sebagai manusia biasa bukan sebagai khayal nak jadi malaikat nak jadi dan kita juga tidak menjadi hantu tidak menjadi jin kalau kita mengamal perkara-perkara yang logik dalam kehidupan kita sebagai manusia biasa mengikut panduan al-Quran dan mengikut panduan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi esok di ruangan semangat pagi sekian wassalam